Alhamdulillah, Alhamdulillahil qail. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Walladzina hum li amanatihim wa ahdihim ra'un. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna sayyidina wa nabiyyina Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Faya ibadallah, ittaqullah, usikum wa iyaya bitaqwallah wa ta'atihi la'allahum turhamun. Muslimin yang dirahmati Allah sekalian, saya berpesan kepada diri saya dan menyeru sidang jemaah yang dikasihi sekalian, marilah kita bersama-sama meningkatkan ketakwaan kita ke hadrat Allah Subhanahu wa taala dengan sebenar-benar takwa, yaitu dengan mentaati segala perintahnya dan meninggalkan segala larangannya. Mudah-mudahan kita tergolong sebagai hamba Allah yang terbaik, beroleh nikmat iman serta mengecap kejayaan di dunia dan di akhirat. Ketahuilah, kehidupan di dunia ini hanyalah sementara dan akhirat juga tempat yang kekal abadi. Mimbar pada hari ini akan menyampaikan khutbah yang bertajuk Amanah dan Integriti Membina Perjalanan Hidup. Sidang jemaah Jumat yang dirahmati Allah sekalian, integriti adalah sebagian daripada nilai-nilai penting dan berperanan besar dalam membina tingkah laku dan sahsia manusia untuk menjadi sempurna. Nilai yang baik mahmudah, yaitu memudahkan, menampilkan norma dan piawaian tingkah laku yang terbaik dalam kehidupan seseorang manusia. Agama Islam juga menekankan soal integriti dalam kehidupan manusia. Nilai-nilai integriti ini pula terbentuk melalui nilai-nilai amanah, jujur dan kebolehpercayaan dalam memelihara kepentingan awam tanpa mengambil kesempatan untuk kepentingan diri. Seorang yang berintegriti akan berpegang teguh dan jujur serta mempunyai prinsip moral yang tinggi. Kita sentiasa takut dan yakin bahawa Allah Subhanahu wa taala akan sering memerhatikan segala tingkah laku dan perbuatan kita. Apabila kita yakin dan faham pada setiap perkara yang halal dan haram, nilai baik pada suruhan dan nilai tidak baik pada larangan, maka sifat amanah akan memimpin kehidupan kita di dunia dan di akhirat kelak. Sebagai seorang Islam, sebaiknya kita meneladani akhlak baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di dalam Al-Quran, Allah Subhanahu wa taala memperakui bahawa baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah contoh teladan yang terbaik untuk diikuti menerusi firman-Nya melalui surah Al-Ahzab ayat 21, yaitu A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa zakarallaha katsira. Shadaqallahul azim. Maksudnya, demi sesungguhnya adalah bagi kamu pada diri Rasulullah itu contoh ikutan yang baik, yaitu bagi orang yang sentiasa mengharapkan keridaan Allah dan balasan baik pada hari akhirat, serta ia pula menyebut dan mengingati Allah banyak-banyak dalam masa susah dan senang. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam seorang pemimpin yang memenuhi fitrah manusia sejagat melalui sifat-sifat mulia baginda seperti amanah, sehingga digelar Al-Amin lantaran kejujurannya dalam segala hal.
sudah yakin dan pasti bahawa sifat amanah tersebut perlulah diidolakan oleh kita sebagai umatnya. Sifat amanah baginda perlu diteladani serta diaplikasi dalam kehidupan, kerana setiap individu perlu mempunyai integriti yang tinggi dan membuat sebarang kerja walaupun sekecil-kecil tanggungjawab. Rasulullah SAW bersabda yang bermaksud, sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala mencintai seseorang yang apabila dia mengerjakan sesuatu pekerjaan, dia melakukan dengan ittiqan, yakni bersungguh-sungguh. Sidang Jumat yang berbahagia, pada era globalisasi ini, semua orang terdedah dengan budaya dan cara kehidupan yang datang daripada pihak dan berbagai pihak, bagai dan juga baik budaya yang baik maupun budaya yang buruk, semuanya dapat meresap masuk dengan mudah dalam diri orang Islam. Sememangnya tidak mudah untuk memiliki dan kekal istiqamah dalam menerapkan sifat mulia seperti baginda Nabi Muhammad SAW. Walaupun baginda SAW sudah wafat 1400 tahun yang lalu, tetapi tidak mustahil untuk kita mengembalikan adab dimiliki baginda pada zaman serba moden ini untuk dijadikan pedoman hidup dalam memperjuangkan keadilan, ketegasan dalam hukum dan bersifat berani. Ia memerlukan kepada jalan mujahadah, yaitu berusaha untuk melawan dan menundukkan kehendak hawa nafsu dengan niat bersungguh-sungguh karena Allah Subhanahu wa taala. Oleh itu, sifat-sifat integriti seperti amanah, jujur, bertanggung jawab hendaklah mulai dipupuk dari kecil, bukan sahaja dari dunia persekolahan, malahan dari kecil masih di bawah jagaan ibu bapa lagi. Seperti mana peribahasa Melayu yang berbunyi, melentur buluh biarlah dari rebungnya. Memupuk budaya berintegriti hendaklah bermula dari kecil lagi agar ia berkekalan. Hadirin yang dirahmati Allah, nilai integriti itu tidak hanya dimaksudkan bertanggung jawab ke atas diri sendiri, malahan kepada persekitaran sekelilingnya juga. Menjaga kebersihan dan keselamatan merupakan hasil kesinambungan daripada penerapan nilai integriti dari pendidikan awal lagi. Iklim semasa yang semakin mencabar sepatutnya memberi kesedaran untuk kita menjaga alam persekitaran dengan lebih baik. Sesungguhnya alam sekitar ini juga merupakan satu amanah dari Allah Subhanahu wa taala yang wajib dipelihara dan dijaga demi kelestarian kehidupan di dunia. Firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah Al-A'raf ayat 56. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha wad'uhu khaufan wa tama'a inna rahmatallahi qaribum minal muhsinin. Shadaqallahul azim. Maksudnya, dan janganlah kamu berbuat kerusakan di muka bumi sesudah Allah menyediakan segala yang membawa kebaikan padanya, dan berdoalah kepadanya dan perasaan bimbang kalau tidak diterima, dan juga dengan perasaan terlalu mengharapkan supaya makbul. Sesungguhnya rahmat Allah itu dekat kepada orang-orang yang memperbaiki amalannya. Hadirin yang dirahmati Allah sekalian, kesimpulannya, mimbar mengingatkan sidang jemaah Jumat agar yang pertama, sentiasa menjadikan budaya hidup Islam sebagai manhaj dan acuan kehidupan. Sebelum melakukan sesuatu, eloklah berfikir dan mengkaji terlebih dahulu kebaikan dan keburukannya. Letakkan Islam di hadapan kita agar tindakan kita sentiasa betul dan menepati syariat. Yang kedua,
Pembinaan budaya amanah dan berintegriti ini haruslah bermula dari kecil. Ibu bapa harus sering menunjukkan contoh yang baik serta memberikan pendedahan kepada sifat mulia ini. Selain itu, anak-anak ini perlu dipantau dan dididik dengan menjadikan Islam dan Al-Quran sebagai pegangan dan panduan. Yang ketiga, pendidikan awal kanak-kanak perlu diberi keutamaan dalam membentuk perkembangan murid melalui program-program kesedaran, aktiviti serta penerapan nilai murni secara sisipan dalam mata pelajaran berkaitan integriti dan amanah, serta menjauhi amalan rasuah selain aspek-aspek penting seperti pemakanan yang halal, kebersihan diri dan keselamatan persekitaran. Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam surah Al-Ahzab ayat 72. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Inna aradnal amanata 'alas samawati wal ard wal jibali فأبينا أن يحملنها وأشفقنا منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا. Sadaqallahul azim. Maksudnya, sesungguhnya kami telah menawarkan amanah, yaitu tanggung jawab kepada langit dan bumi dan gunung-gunung ganang, tetapi mereka enggan untuk memikulnya dan takut terhadapnya, lalu dipikullah amanat itu oleh manusia. Sesungguhnya manusia itu sangat zalim dan sangat jahil. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ni wa iyyakum bima fihi minal ayati wa dzikril hakim wa taqabbal minni wa minkum tilawatahu innahu huwas samiul alim. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum wa lisairil muslimin wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Sayyidina Muhammadin Nabiyil Ummi wa ala alihi wa ashabihi at-tarihin wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa ashhadu anna Sayyidina Muhammadan abduhu wa rasuluh. Amma ba'd. Fa ya ibadallah ittaqullaha haqqa tuqatih wa'lamu anna Allah amarakum bi amrin azim amarakum bis salati wa taslim ala nabiyil karim. Faqala Allah ta'ala inna Allah malaikatahu yusallu 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli 'ala sayidina Muhammad wa 'ala ali sayidina Muhammad kama sallaita 'ala sayidina Ibrahim wa 'ala ali sayidina Ibrahim wa barik 'ala sayidina Muhammad وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم ارض عن الخلفاء الراشدين وعن بقية الصحابة والقرابة أجمعين وعن التابعين وتابع التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وارض عنا معهم يا أكرم الأكرمين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم أنزل الرحمة والبركة والهداية والسلامة والسكينة والصحة الدائمة ala malikina ke bawah duli yang maha mulia Sri Paduka Baginda yang di-Pertuan Agung wa fakhamatir ra'isil a'la, tuan yang terutama yang di-Pertuan Negeri Sabah, wa ja'alillahumma hazihil baldata wa sa'ira bi'adil muslimin aminatan mutmainnah innaka ra'ufur rahim. Allahumma adfa'anna al-bala wal waba wal fahsya wal munkar wal mihan wal fitan
ما ظهر منها وما بطن من بلدنا هذا خاصة ومن بلدان المسلمين عامة إنك على كل شيء قدير. Ya Allah, naungilah kehidupan kami dengan kesejahteraan, keamanan dan keselamatan, serta kurniakanlah kepada kami rezeki yang halal lagi diberkati. Hiasilah diri kami dan sifat-sifat terpuji dan jauhi kami dari sifat-sifat terkeji. Ya Allah, jadikanlah kami dan daripada keturunan kami orang-orang yang istiqamah, mendirikan solat secara berjamaah, menunaikan zakat, mengerjakan ibadah haji, mewakafkan harta dan berinfak pada jalan yang Engkau redai. Sesungguhnya hanya kepadamu jua ya Allah tempat kami mengadu dan memohon pertolongan. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina azabannar. Ibadallah, Inna Allah ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i zil qurba wa yanha 'anil fahsya'i wal munkar wal baghi ya'izukum la'allakum tadhakkarun. Fazkurullahal azim yazkurkum washkuruhu 'ala ni'amihi yazidkum was'aluhu min fadli yu'tikum wa la zikrullahu akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. Aqimus shalah.